...perdoa kepada kita kepada kita yang betul um, yang telah diberikan yang kedua adalah kita mendapat perlengkapan daripada Allah Subhanahuwataala. tanpa paduan tanpa duduk ajar tanpa perdoa daripada Allah dan apa pertolongan, pertolongan inilah daripada Allah agar kita tak mampu untuk menempuh halangan tersebut walaupun kita banyak amal sekali walaupun kita banyak ibadah sekali pun bukan ibadah bukan amal Dan mampu kita tak mampu untuk menempuh halangan halangan Melainkan ia betul-betul pertolongan daripada Allah Subhanahu SWT Justru so itulah Apabila kita ingin berjaya, kita kena duduk dengan orang yang berjaya kalau kita ingin bahagia, kita kena duduk dengan orang yang Allah telah berikan kebahagiaan. Maka kita nak bahagia, kita kena duduk dengan orang bahagia, kita kena berjaya, kita kena duduk dengan orang yang berdaya. Begitulah dan kita menempuh perjalanan untuk membersihkan kalau kita merawati kalau kita kita kena duduk dengan orang yang telah Allah Ta'ala berikan padanya irsyat Majat daripada Rasulullah Untuk dia Memberikan penyembuhan Dengan didikannya Tarif daripadanya itu Memberikan penyembuhan kepada Jiwa kita, kepada rohani Namun kalau kita duduk dengan dia Kita tidak mengikut panduan-panduan yang telah diberikan Jadi, Kita tidak akan dapat penyembuhan Kita duduk dengan Dr. Pakar yang mana kita ada masalah Pelbagai penyakit fizikal kronik Namun kita duduk dengan doktor pakar Dan doktor pakar berikan ubat kepada kita Namun kita tidak mengikut paduan yang telah diberikan Maka tidak akan ada penyembuhan berdiri Karena doktor pakar akan berikan ubat yang efisien Ubat yang sesuai Karena tidak semua ubat itu sesuai tidak ada tidak semua ubat itu efisien dan tidak semua ubat itu sesuai pada setiap insan dan setiap ubat itu dia sesuai pada penyakit tersebut dan pada orang tersebut mana kalau ubat itu tidak sesuai kepada orang yang lain maka doktor pakar dia akan berikan ubat yang efisien yang boleh memberikan penyembuhan kepada pesakit tersebut Karena tidak semua ubat itu penyembuh tidak semua ubat itu boleh menyembuhkan Begitulah para guru muslim Walaupun aman mereka sedikit Tetapi aman yang membawa kebersekanan Aman yang membawa kekesan kemahal Maka guru muslim dia tidak kasih kita dengan banyak aman Guru muslim dia tidak kasih kita dengan banyak kesimpian Kerana guru muslim dia bukan ahli Dia bukan seperti mana Panduan yang diberikan oleh ahli ibadah kalau kamu duduk dengan ahli ibadah Maka ahli ibadah akan sibukkan kamu dengan ibadah uh, uh, Kalau kamu duduk dengan ahli ibadah Dia akan berikan macam-macam amal pada kamu Pagi amal apa Duha amal apa Duha amal apa amal apa Kalau kamu duduk dengan ahli ibadah Maka ahli ibadah dia akan sibukkan kamu dengan ibadah Dia akan sibukkan kamu dengan ibadah Dan dia akan bombarkan kamu dengan ibadah Tapi orang ahli makrifat. Dia tidak kesibukan kamu dengan ibadah Dia hanya memberikan beberapa ubat-ubat yang sesuai Namun ubat itu memberikan kesan Ubat itu benar-benar memberikan penawar Apa makna kalau kita makan ubat yang banyak Tapi tidak ada penyembuhan Biar ubat sedikit tapi sembuh Begitulah biar amal sedikit Tapi amal yang benar-benar memberikan penyembuhan kepada Allah Amal yang memberikan penyembuhan kepada rohani. Amal yang benar-benar boleh memberikan kekuatan seperjurut. Nah, inilah yang kita tidak dapat daripada ahli badan. Kita akan dapat daripada bantuan para mursi. Nak jadi doktor pakar, mereka bukan hanya setahun dua lagi terus menjadi doktor pakar. Bahkan kalau terlihat dalam bidang perubatan, bidang yang paling lama Di kampus, kadang-kadang 6 tahun, 7 tahun baru selesai Kos perubatan, baru boleh posting praktikal di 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 hospital Itu pun baru doktor biasa Namun kalau nak jadi doktor pakar, dia kena lebih lama lagi Dalam bidang tertentu, bahkan dia kena mengikuti kursus-kursus tertentu dan ada pengalaman-pengalaman tertentu sehinggalah dia dapat mengiktirafah sebagai doktor pakar dalam bidang tertentu Itu baru nak jadi doktor pakar yang hanya dapat berikan kesembuhan pada organ, pada tubuh, pada fizik Begitulah para guru bersyik Mereka nak jadi doktor pakar dalam membimbing rohani umat ini dan mereka bukan duduk setahun dalam lautan kerohanian Mereka duduk berpuluh-puluh tahun dalam lautan kerohanian Bahkan mereka juga sudah menempuh jalan sebagai seorang murid Di bawah gurunya sebelumnya Sehingga dia mendapat izin Karena seorang guru musyid yang ada syarat guru musyid ini untuk dia nak mendidik muridnya Dia mesti dapat izin Kalau tanpa izin, tidak akan ada peningkatan rohani menurut itu. Begitu seorang doktor setelah tamat dia dah ikut peringkat kemudian dah telah melalui ujian lulus dapat izin barulah dia boleh berdah dan boleh dia merawat pesakit. Lebih-lebih lagi dalam perjalanan rohani ini dia mesti kena mendapat izin daripada guru sebelumnya untuk dia mendidik rohani yang sampai kepada doktor. Oleh kerana itu kita duduk di bawah bimbingan para musyrik ini. Mereka akan fokus kepada pembinaan kalbu sehingga kalbu kita ini kalbu yang sudah tidak ada lagi kegelapan. Ketika mana kalbu bersih, barulah Allah Taala akan sempurnakan ma'rifah dalam kalbu. Jadi ma'rifah tidak akan sempurna, pembukaan ma'rifah itu tidak akan sempurna kalau kita tak pernah pernah bersihkan kalbu kita dengan sempurna. Sempurnakan penyucian kalbumu Nanti Allah Ta'ala yang akan sempurnakan ma'rifah Sempurnakan tazkiah Dengan jalan tahalli Tahalli Kosong dan hiaskan Jangan kamu sibuk bila kamu nak dapat ma'rifah Itu bukan urusan Jangan sibuk bila Allah Ta'ala nak buka kalbumu Itu bukan urusan Jangan sibuk bila Allah Ta'ala nak terjadikan yang disebut sebagai asrar asrar ilahiyah dimahan limahan dan undian ketuhanan itu itu bukan urusan urusanmu yang sibukkan dan tumpukan Kolbumu bersihkan kolbumu sucikan kolbumu nanti ketika benar sempurna penyucian kolbumu Allah taala yang akan buka pengenalan Kolbumu sudah layak untuk mengenali Allah Taala yang akan memperkenalkan dirinya dalam kalbu. Maka para aarif ah billah mereka kenal Allah dengan Allah. Arafhu Rabbi bi Rabb. Aku kenal Allah dengan-Nya. Mereka kenal Allah bukan dengan jalan ilmu lagi. Mereka kenal Allah bukan dengan jalan sifat 20 lagi. Mereka kenal Allah bukan dengan jalan tauhid kalam lagi. Itu masih lagi pada bab ilmu. Itu masih pada permulaan. Itu masih pada pintu awal Tetapi Nak dapat wilayah yang seterusnya Dan tingkatan seterusnya Itu tidak lain Kau serahkan kolmu kepada Allah Serahkan kolmu sepenuhnya kepada Allah Bersihkan kolmu Apakah para guru Dia berikan kita zikir Dia berikan kita selawat Tidak lain Dia nak suruh kita samur dengan cahaya yang ada dalam kolmu dia nak sambung dan nak pertalikan balik kita dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan ijazah maka dia talqin dan zikir dia berikan selawat kadang-kadang selawat yang dia berikan simpel tapi ada penyembuhan kadang-kadang zikirnya hanya simpel istighfar selawat la ilaha illallah pagi dan malam dia tidak sibukkan kita dengan aura dengan hidup dengan rakit itu dan itu itu, itu aksesori Kadang-kadang kita ini lebih sibuk pada aksesori itu dah nak modif kereta Tapi injin belum ada Injinnya apa? Injinnya adalah hidupkan kalbu Maka kadang-kadang ada guru Dia tak pernah akan mengajak kita Sibuk dengan amalan-amalan senang Bahkan ada guru dia larang kamu Dengan bangun tahajud Ini didikan guru Kalau ahli ibadah, ahli adik Dia akan kata, oh, bangun tahajud Jaga rawatimu, jaga nawafilmu, jaga duhamu, jaga solat sunat tasbih Itu kamu duduk dengan ahli ibadah Namun duduk dengan ahli rohani, ahli rohani tak akan sibukkan kamu dengan ibadah Dia akan sibukkan amal batinmu Kadang-kadang dia kata tak mengapa kalau tak bangun tahajud Karena Kerana bukan lagi pada tahapan tuan Yang penting ialah bagaimana untuk nak mula hidupkan duduk tuan Apamana apa mana kalau tahajud kalau tidak bawa dalam bentuk ribu Ada tahadu ini amalan para arif, para asyiki Jadi orang yang bangun tahadu orang yang memang benar-benar karam dalam lautan ribu Maka kalau korbu yang masih keras, yang belum diketukkan lagi Itu tidak ada makna kalau bangun tahajudnya. ini Ini disiplin seorang guru Maka kadang-kadang kita jangan paham dengan nisbah akal kenapa guru kita larang lagi kita buat amalan-amalan khawas ini kerana belum hidup justru itulah kalbu yang belum hidup belum ada ingatan belum ada hubungan dengan Allah belum ada connecting dengan Allah kerana kalbu belum hidup maka guru takin la ilaha illallah sabun Maka hmm. ada guru dia takin Allah ada guru diri, dia diajarkan selawat. Apa jua amalan Yang ada pada dia, dia, dia bersanad. Kekuatan nur itu dia yang akan menyambung Itulah yang akan membuka dan ketika mana murid beramal walaupun amal itu sedikit, amal itu sedikit dan kesan dia besar. Sehinggalah mula hati yang kosong kepada ingatan. Ingatan yang mendalam membawa kepada rasa dan rasa ini tak akan dapat Kalau sekadar pengajian cuma teman Kamu mengajilah seribu Kitab tasawuf sekalipun Kalau kamu tidak berjalan Dan perjalankan hatimu Kamu tak akan dapat rasa Kamu mengajilah seribu Jenis kitab hakikat Makrifat sekalipun Tapi kalau kamu tidak sanggup untuk rendahkan Kalau kamu tidak sanggup Untuk buang kemuliaan dalam batin kamu tidak sanggup buang kesombongan dalam dirimu kamu tidak sanggup hinakan batinmu di hadapan Allah. Segala kitab hakikat makrifat itu sekadar hanya pada martabat ilmu. Namun kalau kamu tidak akan mendapat nafsuah, nimpahan, putuhan, rohani daripada Allah, selagi mana kamu tidak hinakan ke di hadapan Allah. Oleh kerana itu, inilah perjalanan perjalanan kepada Allah ialah perjalanan kita mengemis, kita mencari jalan kehinaan. Kamu tidak akan bertemu dengan Allah Dan kamu tidak akan dapat rasa dengan Allah Kalau kamu, kalau kamu tidak sanggup Hidupkan dirimu di hadapan Allah Selagi mana kamu tidak sanggup Hidupkan dirimu di hadapan Allah Fakir dan fakir di hadapan Allah Merayu dan merintih Di hadapan Allah Tidak akan ada yang dikatakan Telah dengan Allah Maka rasa ini tak akan dapat daripada kita Dan dapat Zawr Ini bukan daripada kita lagi ya. Ini kamu kena dapat daripada dada guru Kamu mengajilah kitab hikam pun Kamu mengajilah bin hadun ambilin pun Kamu mengajilah kitab apa dua hikam sekalipun Kamu mengajilah risalah kusyairah Kamu mengajilah kitab hidayah kusyairah Sayyiru syarifin Penawar bagi hati Apa dua kita tasawuf Kamu tidak akan dapat rasa Rasa itu ada dalam dada guru Disuruh di nak kena gali di mana? Kena gali dalam dada guru macam mana nak gali dengan tak guru Hubungkan kembali mu dengan guru Itu sebagai pintu kamu sebagai seorang murid Kerana seorang musyik yang hakiki Dia akan membawa kamu kepada Rasulullah Dan Rasulullah tidak akan hidup untuk dirinya Hidupnya segala tentang dirinya Semuanya nak menceritakan tentang kesempurnaan Allah Semuanya nak menyatakan tentang kekuatan Allah. Semuanya nak menyatakan tentang kehebatan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka Perbanyakkan selawat Ayah dia wali istihad Tariqah akhir zaman ini adalah Cukuplah tariqatul salawat Ataupun tariqatul mahabbah Cukup Kita tak mampu nak curuh buat Amalan macam orang tu, tua-tua dulu Tak tu, tu, tu. fakir mereka berjam-jam Zikir mereka berjam-jam Mereka punya tawajuh Mereka berjam-jam Mereka asyik, mereka tenggelam, mereka karam Sehingga mereka boleh duduk Amor sampai di enam jam tak boleh bergerak, tak boleh mengubah posisi duduk, tak boleh mereka patah untuk mereka pun duduk lama dan darah nak kerana mereka ini benar-benar asyik, mereka sudah tidak asal lagi dalam dan kebohongan. Namun di akhir zaman ini istihad para guru-guru kita Di mana ayah dan cukuplah kamu jaga selawatmu Jagalah hubungan ibadah sosial Inilah dua kekuatan Jaga selawat Jaga selawat Jaga syariat, Jaga keikhlasan Selawat sehingga menyatu Sehingga tenggelam dalam Nur Muhammad Rahsia Muhammad Di situ dah rahsia makhluk Kemudian jaga cahaya itu. Jangan hilang cahaya itu Bagaimana nak jaga cahaya itu Jaga adab kamu Adab kamu dengan guru Adab kamu dengan pasangan Adab kamu dengan orang tuamu Adab kamu dengan jahat dan Adab kamu dengan aktiviti Kemasyarakatan ibadah sosial anak yatim, fakir miskin, mereka yang dalam ujian, mereka yang dalam musibah. Maka jaga adab ini supaya tidak hilang cahaya yang telah Allah Taala berikan. Maka semakin kamu menjaga adab itu, kamu menjaga adab-adab itu, semakin kuat cahaya yang Allah Taala berikan. mudah mudah sekali Itulah lah saya. Saya ucap terima kasih kepada Tuan Rumah Al-Banu Kak Lu Ini kali pertama saya sampai di sini Dan Sama dengan sebilangan ada berjaya uh, mendatang dari pelbagai berobi dan bersama pada malam ini dan mudah-mudahan insyaAllah kita akan mengambil uh, sedikit apa, masa lagi insyaAllah seperti kita telah diwawarkan pada Ogos nanti kita akan adakan kota uh, supi 3.0 jadi ini adalah juga adalah ilham Dari ayah dari kita Tidusan kepada ayah dari kita awal kami dulu bawa petang itu Ketika kita buat di Majlis Seri Senayan Ogos 2023 Saya pergi buat kerja Di Mufti buat di mana Mufti buat Ayah ini Kita kena buat Abang Zong Kota Suki Isu dia Kota Adalah untuk kita nak angkat balik Ilmu tasawuf yang sebenarnya beramal atau sholat sebenarnya itu je. Jadi kami pun tak ada pengalaman apa pun dan kita kena kolaborasi dengan pihak-pihak otoriti. Kita yang kalau kita ajur ya nama ini pun kuat. Tapi kalau lah program tu ajuran jabatan mufti tahu. Jadi orang tak boleh petikai Tentang tak orang tak boleh petikai Tentang tak tahu. Maka kami pun waktu tu faham tak faham reti tak reti tapi kali ini amanah Buatlah kerja-kerja jadinya kita pergi buat saya pergi seorang Kena ada bersuhada tak pari You di balap mufi Untuk adakan kota sufi satu pun kosong Dalam masa tiga empat bulan Alhamdulillah Kita buat di bahasa seri sendayan Kita himpulkan para ulama-ulama sufi Yang sempat kita ziarah ketika Ogos 2023 Ogos, September, Disember tiba Syekh Muhammad Fatul Rahman Idris Syah Nasib Melayu Dia kata Afif Tempat kami bersedia Kota Sufi Jawa pun tak hilang lagi Ogos, hujung, September Oktober, November, Disember Tiba-tiba tarikh dia ambil Januari 2024 Pergilah kita Ulang alik ke Indonesia Jumpa para masyarakat Seluruh daerah-daerah Nusantara kita dapat menemukan enam puluh orang lebih masa isu di Tasik Melayu jauh barat, jauh daripada Soekarno Hatta tu enam tujuh jam perjalanan Baru sampai kepada Pak Syekh Datu yang kita cari dana sendiri itulah dalam kita khidmat ni sebenarnya kita latih tahwin waktu di Malaysia Sekarang kita dapatlah sedikit bajet Mesti Besar tak banyak mana dapatlah bajet sedikit kepada Jabatan Mufti selebihnya kita cari di Kota Sufi 2.0 Siapa teramah kita Kita sediakan tempatnya Semua yang terserah Kata ahli Bagaimana nak cari Tapi kita pun Minggu akhir pun pengalaman kami Kami Sinian Kau pergi Jumaat Tak ada apa, -apa lagi dalam kong Tiket-tiket masyarakat pun tak boleh lagi Hotel pun Bani pun tak ada Banyak pun Di kuasi pun belum lagi Tapi Alhamdulillah Nah, ini kata pertolongan madan. Allah memudahkan sehingga kita boleh buat satu hukuman besar menyebutkan dia di dalam para kasih naya pada Januari 2020. -20. Pada hujung tahun tahun lepas kami himpunkan 20 orang di Masyaid untuk kita munculkan nama Robitah Masyaid Supiah Sir Sultan. Kita berdaftar di Indonesia di bawah Kementerian Hukum. Jadi Robitah ini sudah tertubuh dan kita nak seperti -se mengramai bukit ulama-ulama sufi di kalangan rokita ini. Dan rokita ini tidak ada organisasi apa lebih kepada tempat medium wasilah untuk mereka bersatu ramai dan tidak lain masing-masing fikir macam mana nak angkat dari tarik atas sahur kerana kalau kita para masa ini hanya dia sendiri yang keluar satu segmen dengan isu-isu yang pelbagai tak kekuatan tapi kalau si Amnida skema itu dah berapa Dia kuat Jadi orang tak boleh nak bantai orang kata sahur Orang nak kata apapun kita ada para syih -syih Jadi ringkasnya Rokita ini sudah ditubuhkan dan ketua umumnya adalah Syekh Rahimuddin Antawawi, sahabat kepada saya. Dan saya diamanakan sebagai sebuah kerja Rokita tersebut. Maka Alhamdulillah balik musafir baru ni kat sebulan pun so, on off dan macam-macam ubat lah ni mungkin tak suruh kurang tu dia saya banyak saya nak cakap kat tiga minggu habis tu tak pergi ni dan lupa ingat dah hari ni lagi, lagi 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 sakit lagi perik mungkin lepas ni banyak kuliah-kuliah kena tanya guna pasal isyarat macam ayah awal lah isyarat kan? jadi hanya faham, faham tak faham pun sudah. Asal saya kisah. Kan? So, berhenti mungkin banyak saya nak cakap tak beramal. So, berhenti cukup-cukup lah. Kan? Mungkin so, berhenti kan. Teruk ni. Masa dia tak ada daurah lah. Masa khatam ya lama, lama yang tak khatam. Jadi, Alhamdulillah, naik balik daripada Safar 20 hari lebih daripada Syria Georgia, Syria Madinah sampai ke Turki sampai ke Konya Syed Al-Rumi dia balik pergi ke Sabah dah sekali lagi jadi kota Suki 30 buat di Sabah tahun 21 sampai 24 kosong dan program ni adalah kerajaan negeri oh, kerajaan. jadi semua protokol kerajaan negeri poster, video, jadi uh, segala sudut-sudutnya semua melibatkan protokol yang akan merasmikan nanti adalah ketua menteri yang akan merasmikan penutup adalah YT Musa Aman ini program sahabat yang besar dan saya dah mula bergerak program di WTP ini isu keseraman petang ini ke kalau protokol saya sasa malam penerbangan saya tidak kata untuk mengkau pimpinan Tariqah Kau orang pimpinan se-Indonesia Jadi kita nak bergerak, kita nak mengkau Agama Republik Indonesia untuk jemput sekali Jadi saya buka lah, uh, Untuk keluarga di sini Jemput uh, kita ramai-ramai Untuk tunjuk syiah Kita paham pencinta sufi Kita pencinta dan kita jalan menjadi khadim kepada ulama-ulama sufi Biar mereka pijak kita Demi kemahkitan insya so, Allah Harga Islam tak akan makin Kalau Buka Pulau Sufi yang memimpin Jadi 21 sampai 24 Ogos Jadi boleh belilah tiket masing-masing Boleh belilah Tiket masing-masing Jalanan masing-masing Hotel masing-masing Tidak ada tandaan Sedang berhak Duit kutu masing-masing Duit tabung masing-masing jadi Alhamdulillah dalam keluarga rumah itu Hampir setiga puluh orang yang dah pergi ya. Semalam tengok orang satu Duduk dah belah-belah orang Duduk ni belah-belah orang Lepas tu ada tu saya pula Pulang-pulangan saya di session juga Belah tu Salam geng Puan Sri Anti-anti Saya ingat tak nak pergi Rupanya mereka dah susun satu bas Untuk pergi ramai-ramai Biarlah kita tunjuk kebersamaan Jadi pergi 21 Penembangan pun 21 21 malam itu pun dah sama ha, Tapi kita tak galak-galak Karena kita pergi itu khusus untuk para masyarakat 21 malam Betul-betul program -betul, subuh 22 Jumaat Jadi pergi 21 malam tu rehat lah, terdiki Bolehlah ke Masa Filipi Mungkin kan jadi Apa 22, 23, 24 malam penutup dan boleh ambil penerbangan 25 malam kalau nak ada pun nak ada pun sempurna 28 itu ada bajet masing-masing Barakallahu Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh